last one. Kita dengan Jefferson. Tak ada lagi. Agak dah habis. Thank you.
with the yes, ada tak Jefferson ada. Good. I get. Thank you.
Hello, people. Another squid. Can I just restart?
Yeah, okay. Lagi sikit lah yang hantar. So 4 more. Hello, dia punya tu bernyau. Instrument. No. Okay, cedaw. Tak tahu pergi mana-mana pun.
Stuck. Control, please. Good night. Okay. Yeah. Where are you going? Hello. No comment. Sini. Sampai tak ada orang. Malam.
Well.
friends. Yeah, one way. Thank you.
Isn't that madness when you get that call? Yo. Soul location. Up. Baño. ¿A qué va? Négalo.
Alik tidur bilik dah lah, ada orang. Tak sejuk. Inspect. Thank you.
masa dia. Ada lah bunyi. Ada bunyi. Hantu. Ini berhantu tu kat mana? Hai. Hai dia jangan tease macam tu. Ada bunyi. Thank you.
the... Bueno, boleh dari internet. Ya? Bank online. Mana bank online? Oh, maknanya ada internet tu. Tengok je. Ada dengar, ada bunyi. Ada bunyi ada. Ada bunyi. Ada bunyi. Kita jelajah semua. AKM. Boleh, salah dia lah. Tambah ha. Salah telefon, salah dia. TikTok. Where are you? Mm-hmm.
Tapi senang nak detect sebenarnya. Senang sangat nak detect. How is it? Then I don't know. Satu lagi dekat. Yang dekat tu lah. Oh, hilang. Hilang dah color. Hilang dah color. Satu lagi ya sih. Lagi. Then I don't know, baby. Tengoklah, last call. Bye-bye. Tak nak main dah. Jangan ni.